Negara Brunei Darussalam sentiasa komited dalam meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai penyakit buah pinggang. Ini terbukti melalui sambutan Hari Buah Pinggang Sedunia yang turut diadakan di negara ini. Penyakit buah pinggang yang dikendali sebagai silent killer merupakan penyakit tidak berjangkit yang hanya menunjukkan gejala pada peringkat akhir. Apabila buah pinggang gagal berfungsi, bahan buangan yang sepatutnya dikeluarkan melalui air kencing akan terkumpul dalam darah keadaan ini menyebabkan gejala seperti bengkak pada kaki dan muka, hilang selera makan, rasa loya, muntah, keletihan dan kelemahan badan. Oleh itu, kesedaran awal dan pencegahan amat penting dalam menangani penyakit ini. Jika penyakit buah pinggang dikesan pada peringkat awal, rawatan yang sesuai boleh diberikan untuk memperlahankan atau menangguhkan perkembangan ke tahap akhir. Oleh itu, sebarang tanda atau kecurigaan terhadap masalah buah pinggang perlu ditangani dengan segera melalui pemeriksaan awal. Sehubungan itu, jerayawara kesihatan buah pinggang untuk semua telah dianjurkan di institusi pendidikan tinggi bagi meningkatkan kesedaran tentang kesihatan buah pinggang terutamanya kepentingan pengesanan awal yang masih kurang dalam kalangan golongan muda. Program ini juga bertujuan mempromosikan gaya hidup sihat serta memberikan maklumat yang tepat mengenai penyakit buah pinggang bagi memastikan masyarakat lebih berpengetahuan dan peka terhadap langkah-langkah penjagaan kesihatan buah pinggang. Dalam jiraya wara tersebut Dayang Hajah Wan Aslina binti Haji Ibrahim, pemangku ketua pegawai eksekutif Jabatan Perkhidmatan Renal selaku pengerusi bersama majlis dalam ucapannya telah berkongsi jumlah pesakit penyakit buah pinggang peringkat akhir di negara ini. Penyakit buah pinggang kronik merupakan masalah kesihatan global yang serius, menjejaskan lebih daripada 850 juta orang di seluruh dunia. Ia juga adalah punca kematian ke-8 tertinggi peringkat global dengan lebih 3.1 juta kematian dicatatkan pada tahun 2019. Negara Brunei Darussalam tidak terkecuali dan merupakan salah satu negara dengan kadar pesakit buah pinggang peringkat akhir tertinggi di dunia yang juga dikenali sebagai penyakit kerosakan buah pinggang kekal atau end stage kidney disease. Pendaftaran dialisis dan pemindahan buah pinggang Brunei Darussalam mencatatkan seramai 1,018 orang yang menghidapi penyakit buah pinggang peringkat akhir pada tahun 2023. Dayang Hajah Wan Aslina seterusnya juga berkongsi penyebab utama bagi penyakit buah pinggang tahap akhir. Di Brunei Darussalam, diabetes terus menjadi penyebab utama bagi penyakit buah pinggang tahap akhir, menyumbang 74% daripada keseluruhan kes. Oleh itu, pengawalan risiko diabetes adalah sangat penting. Dengan yang demikian, pengajuran bercerai wara ini merupakan salah satu inisiatif Kementerian Kesihatan dalam usaha pencegahan, bertujuan meningkatkan kesedaran dalam kalangan masyarakat khususnya belia mengenai pentingnya menjaga kesihatan buah pinggang. Jerayawara tersebut turut diisi dengan forum bertajuk kesihatan buah pinggang untuk semua yang menampilkan beberapa panel terdiri daripada pakar klinikal nefrologi, pegawai jururawat dari pusat dialisis, penerima transplant buah pinggang serta pesakit hemodialisis. Dalam forum tersebut, Dr. Jackson Tan, konsultan dan ketua perkhidmatan pakar klinikal nefrologi menerangkan mengenai program pemindahan buah pinggang di negara Brunei Darussalam. Yeah, we started our transplant program in 2013. It's now 11 years into our transplant program. The aim of our transplant program is to enable dialysis patients to to have a kidney transplant and to have a normal life and increase their life expectancy. Uh, in Brunei, we. We uh, we encourage family members to donate their, their organs to patients on dialysis. Uh, uh, usually, it's going to be immediate family members, which is, uh, which com comprises of siblings and parents and offsprings. Uh, so these are the criteria that we will use for. To determine whether a person is eligible to donate their kidneys. So, once a kidney is donated to a patient on dialysis or with kidney failure, uh, it will hopefully be able to work for a long time and enable that patient to have a good quality of life and, and, and also to increase their life expectancy. Well a, a person can donate their kidneys if if they're healthy and they don't have any medical illnesses and usually a donor can can have a good quality of life and can have a normal life expectancy too after kidney donation because you've got two kidneys so uh, if you look after yourself and uh, you'll be should be able to to have a normal life expectancy even with one kidney so a person who's already donated their kidney should continue to to be a healthy person, provided that they uh, they uh, keep active and and, and and have an active and, and a healthy lifestyle, avoid sort of uh, un un unhealthy food, and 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 there really shouldn't be any issues about them having a healthy life after one kidney, provided they look after themselves well. We just wanted to awareness of kidney donation in a country, and uh, the, the the dialysis population in the country is increasing all the time. And uh, we can have more people being, uh, being aware of this issue and be more willing to donate their kidneys. Then it will be very helpful to the government because the expenditure for dialysis and patient for on, on kidney failure is actually really high in the country. So when you use these exercise you need to be you have to break the skin. The skin, of course, got the sunscreen, right? Every time you forget, there will be pain. Yeah. So this kind of thing that the other was like, sakit tu Seterusnya, Dayang Maswinda Sari binti Haji Zainal, pembangku pegawai jururawat, menerangkan dua kaedah utama untuk merawat pesakit yang mengalami kegagalan buah pinggang iaitu hemodialisis dan dialisis peritoneal. Pasal dialisis ini, uh, orang ramai mesti tahu yang modaliti yang ada terdapat di di hospital di Brunei Darussalam adalah macam uh, dialisis uh, darah, dialisis uh, peritoneal namanya and then also yang transplant lah yang sedang dibincangkan tadi. Dua-dua memang uh, menggunakan mesin. Ah uh, bezanya kalau dialisis darah tu memerlukan uh, pesakit ke center-center. Sebabnya ia menggunakan macam uh, pemakaian air yang banyak untuk memfilter darahnya tu. Jadi mesti dilihatlah tu ha jenis mesinnya. Jadi memang pulang dinampak depan-depan, ndak pulang nampak segala apa yang working di belakang anu tu lah ha. But uh, yang anu mesti ke sana eh uh, masa mesin Uh, pasang mesin itu ke, ke badan diri satu empat jam sudah tu selesai. Tapi yang mesin untuk yang peritoneal dialysis membuat di rumah saja ikut masa yang ditetapkan, tapi ikut masa yang dapat menyenang uh, uh, pesakit boleh memilih bila ia akan start dan bila ia akan berhenti memakai. Tapi mengikut prescription lah yang doktor bagi. Kalau pesakit, kepada pesakit yang sudah ada tanda-tanda buah pinggang cepat-cepat uh, tah -cepat bis kita ke klinik untuk memastikan kadang-kadang uh, kerosakan bawah pinggang ini ia tidak akan total. Ia dapat di-reverse balik. Kan masa ini banyak ubat-ubatan yang boleh menolong uh, satu, memberantikan kerosakan jadi uh, pesakit itu tidak akan nyorang akan bercuci di kemudian hari. Ada yang jenis yang mungkin bercuci tapi dapat dipanjangkan masa itu untuk ia start bercuci. Jadi itu adalah penting untuk pesakit untuk mengetahui ini. Kalau sudah ada tanda-tanda tu, -tanda jangan tak takut kalau akan ke hospital sebab kami di sana akan menolong bis kita untuk memilih rawatan yang bagus, ubat-ubatan cemada makan, ubat-ubatan yang perlu untuk badan dirinya sebab setiap orang ada lain dia punya prescription. Jadi apakah milik dari atas nyorang dari apa yang dari daripada result darahnya ataupun orang dari umurnya jadi dapat kami anukanlah uh, um, menyorang modify customate lah ia punya perawatan itu then uh, i can tell that after the surgery that um, in terms of my well being i feel better okay uh, in terms of uh, not just physically because i feel more energetic Manakala Awang Muhammad Rozaini bin Haji Rosli penerima pemindahan buah pinggang dan Awangku Muhammad Azri bin Pengiran Haji Ludin, pesakit hemodialisis buah pinggang berkongsi pengalaman mereka sebagai pesakit buah pinggang. Mereka menceritakan cabaran yang dihadapi sepanjang pengurusan penyakit ini serta bagaimana rawatan yang diterima telah membantu memperbaiki kualiti hidup mereka. And when she heard the news from the doctor. And then that was like in one whole day. saya start dialysis pada umur sembilan tahun. Pada masa itu, masih lagi damit. Jadinya benda pasal dialysis ini kurang paham lah aku. And mama aku pun dah jauh tahu kan, aku sihat pola fiat. Alhamdulillah. Sekali terus terus bila cek darah itu, ada something wrong lah with the blood. So, terus kena tahan apa, kali terus-terus hidup itu berubah. And dialysis ni selalu bukannya sekali treatment tahu habis. It's a lifelong process. And kalau nada mama aku, nada bapa aku, I don't think I have come this far dan berjaya dapat nyambung pelajaran aku sebab banyak cabaran uh, kan dia atas siapa hidup itu lain sebab membesar dengan penyakitannya experience satu lain daripada uh, lain lain daripada anak-anak lain sama ianya mesti itulah kalau nya mama ko, kalau ko give up sudah apa lagi ko orang buat kan so and mama jaga aku, bisa bisa and i want to pay her back i don't want to waste her time since aku sakit i want to enjoy the thing that i can do when i can do other thing other positive thing and i feel like Uh, I'm very blessed sebab aku banyak atau support system bukan jaja dari family ko bukan saya dari hospital side i saw have a good group of friend yang tahu understand my situation apa kalau kami jalan keluar apa pun they understand yang i'm different from them doesn't mean that they sympathize aku they like kena jangan fahamlah situasi aku walaupun lain and pegangan hidup ko just be nice to others cuz not everyone have the same situation macam dia orang Some people kadang-kadang sakit tapi tidak nampak. Just be nice because you don't know what everyone is facing. So I think kalau harus tujuannya, be nice to everyone, be kind. Beberapa aktiviti dan sesi pendidikan lain turut diadakan sepanjang cerai wara ini dengan tujuan meningkatkan kesedaran tentang kesihatan buah pinggang, menggalakkan langkah-langkah pencegahan serta menawarkan pemeriksaan kesihatan percuma. Pemeriksaan kesihatan percuma ini memberi peluang kepada para pengunjung untuk mengetahui keadaan kesihatan buah pinggang mereka dan mengambil langkah-langkah pencegahan awal bagi mengelakkan sebarang komplikasi di masa hadapan. Inisiatif ini juga membantu mendidik masyarakat tentang pentingnya penjagaan kesihatan buah pinggang dan pengesanan awal. Beberapa pameran yang diketengahkan memberi tumpuan kepada peningkatan akses saksama terhadap pemeriksaan kesihatan buah pinggang dengan fokus khusus kepada faktor risiko seperti diabetes, hipertensi dan obesiti. Selain itu, pameran tersebut turut mempromosikan amalan gaya hidup sihat termasuk permakanan seimbang, pengekalan berat badan yang ideal serta penghindaran daripada tabiat merokok dan vaping. Perkongsian ini bertujuan untuk membantu para pengunjung memahami dan menangani faktor-faktor risiko tersebut, sekaligus meningkatkan kesedaran tentang cara menjaga kesihatan buah pinggang dan mencegah komplikasi di masa hadapan. Diabetes terjadi apabila organ pankreas tidak menghasilkan insulin yang cukup atau insulin yang kurang berkesan okey ianya uh, boleh menyebabkan kerosakan kepada penapisan buah pinggang secara berperingkat di negara brunei darussalam 60% orang yang bercuci bercuci buah pinggang atau dialisis uh, adalah disebabkan orang yang menghidap penyakit diabetes tanda-tanda diabetes biasanya uh, kerap kencing lepas tu uh, berat badan turun secara banyak ada sejarah keluarga kalau ada tanda-tanda tu uh, di setiap klinik ada klinik health screening lah. Mereka boleh booking daripada Health untuk bercek uh, segala kencing manis, diabetes uh, dengan penyakit-penyakit yang lain. Mengawal setentunya permakanan permakanan yang manis yang bukan semestinya yang manis segala uh, permakanan haruslah dikawal and then uh, bersenam berhenti merokok bagi yang merokok um, dan uh, yang lainnya, segala kolesterol, tekanan darah pun harus dikawal kepada orang ramai. Uh, mulai dari sekarang, uh, jagalah permakanan audak, bersenam, uh, buat pemeriksaan. Tujuan kami menyertai pada hari ini untuk jerayawara uh, buah pinggang sedunia adalah untuk memberi kesedaran dan pendidikan bagi penuntut-penuntut di IHS ini uh, penyakit uh, jantung ini adalah salah satu penyebab uh, kematian di negara Brunei Darussalam dan darah tinggi uh, juga adalah uh, salah satu faktor penyebab um, penyebabnya. Uh, lebih dari satu 3 uh, lingkungan um, mereka yang berumur 20 hingga 75 tahun di negara Brunei Darussalam uh, mempunyai penyakit darah tinggi. Jika darah tinggi ini tidak dikawal, ianya boleh menyebabkan strok, lemah jantung, serangan jantung, kehilangan penglihatan dan kerosakan buah pinggang. Dengan ini, pengamalan cara hidup yang sehat adalah penting bagi melindungi daripada penyakit jantung dan juga Uh, buah pinggang. So, seperti yang kita semua tahu bahawa sebatang rokok itu mengandungi uh, kira produk tembakau. Ah. So, tembakau ini ya yeah, boleh dia yeah, mengandungi lebih dari 4000 uh, bahan kimia lah yang diantaranya ada 400 jenis bahan ya, uh, yang beracun dan 40 lebih uh, bahan yang boleh menyebabkan kanser. So diantaranya Uh, ada tiga dentalnya itu uh, nikotin, nikotin itu uh, uh, dadah, nikotin yang boleh menyebabkan uh, peningkatan darah tinggi, yang menyebabkan, menyebabkan ketagih perokok lah, uh, dan boleh menyebabkan uh, nadi laju nadi Yang kedua adalah uh, bahan itu tar, tar yang membuat uh, jalan, ia boleh melapisi dinding-dinding, you know, paru paru. Dan yang ketiga karbon monoksida iaitu jenis uh, gas beracun yang boleh menyebabkan uh, pengurangan oksigen di dalam badan lah. Jadi dari bahan-bahan kimia itu uh, secara tidak langsung dari uh, seperti yang di dimak dimaklumkan tadi antaranya ialah uh, nikotin lah. nikotin yang boleh menyebabkan tekanan darah uh, mengganggu perjalanan Uh, darah dalam badan serta penyempitan uh, penyempitan pembuluh darah jadi secara tidak langsung uh, boleh mengganggu perjalanan uh, darah ke buah pinggang uh, sekaligus uh, mengganggu fungsi buah pinggang lah dalam jangka masa yang panjang akan menjejaskan fungsinya lah pada pada masa ini sem di semua klinik klinik uh, kesihatan ada menyediakan Uh, klinik berhenti merokok itu program selama enam bulan yang di mana kami konselor-konselor uh, konsola berhenti merokok ada memberi info, memberi tunjuk ajar lah untuk menolong um, dalam uh, merawat uh, sama medical jurang punya craving lah craving uh, si uh, dengan memberi uh, ubat-ubatan yang berupa patch dalam program 6 bulan tu nanti mereka akan dipantau lah. Dari dari segi uh, uh, kesihatan vital sign, uh, tekanan darah Dan memantau pengurangan dari segi berapa batang rokok sehari dalam 6 bulan uh. Di antaranya juga uh, antara langkah-langkah uh, untuk cuba berhenti merokok adalah Menetapkan azam untuk cuba berhenti uh, Membuang segala segala bahan yang ada sangkut buat dengan rokok Mengelak daripada perokok Uh, kira berjumpa lah berjumpa dengan kami ya konselor berhenti merokok, berjumpa doktor untuk dapatkan bantuan lah tetapkan tarikh uh, untuk berhenti merokok. Uh, kami di klinik kesihatan sentiasa mengalu-alukan lah kepada mereka yang ingin atau bercuba berhenti. Karena kerana ia lebih banyak membawa manfaat kepada keburukan. Uh, terutamanya pada mereka yang ada uh, penyakit penyakit kronik uh, seperti asma darah tinggi, kecing manis serta yang ada tinggi kolesterol lah. Okay, community project ini, Sea Salt adalah uh, community project untuk mengurangkan uh, pemakanan garam dalam uh, masyarakat Brunei Darussalam. So not a lot of people know this, tapi garam manis uh, dapat cause one of the uh, non-communicable disease atau adalah uh, penyakit yang tidak dapat uh, berjangkit. And then Example adalah high blood pressure, darah tinggi, stroke, sakit jantung sama masalah uh, buah pinggang. Kalau buah pinggang, right, uh, the kidney atau uh, filters out the garam dalam the body. Tapi kalau kami makan terlalu banyak garam, uh, ya it macam overwhelm supaya then the kidney will macam sakit lah because of the overwhelming amount of salt. So one of the ways kami dapat mengurangkan adalah kami dapat mengurangkan garam in our daily life is through our cooking at home. So how we can reduce is that we can use alternative macam pakai lemon juice, pepper, spices sama herbs instead of using the normal table salt. So Komuni Project kami, Sea Salt, mengharapkan untuk masyarakat Brunei dapat mengurangkan pemakanan garam yang tinggi and then also we hope that Uh, we are more mindful about what we eat in our daily lives Kesedaran dan tindakan awal adalah asas kepada pengurusan kesihatan yang lebih berkesan Mendapatkan maklumat yang tepat memainkan peranan penting dalam membantu individu membuat keputusan yang lebih bijak mengenai kesihatan diri Oleh itu usaha untuk meningkatkan kesedaran tentang kesihatan buah pinggang dalam kalangan masyarakat memerlukan sokongan dan kerjasama yang padu dari semua pihak bukan hanya daripada petugas Kementerian Kesihatan. Dengan mengenal pasti dan mengatasi halangan yang wujud serta merangka strategi kesihatan yang lebih menyeluruh dan berkesan, kita dapat bersama-sama meningkatkan kualiti hidup rakyat menuju ke arah masyarakat yang lebih sihat, berdaya tahan dan kompetitif.